Sabtu malam. Hah? Kau cakap sama dia begitu? Iya. Kenapa kau cakap sama si Colin begitu? Nanti dia lain-lain sama saya. Masalahnya dia paksa-paksa saya. Hei ya, kau tengok kan? Saya sudah cakap. Masalah nanti kalau dia dapat tahu, nanti dia salah faham sama saya. Eh, susah kok ini. Mana dia paksa saya, Pak? Nanti, lain-lain atau nanti dia sama saya. Saya geraklah kalau begini. Hei. Kenapa si Aimul tuh? Saya tercakap sama si Colin, Mbak. Ayo, mending kepala saya. Saya atur dia dulu. Mbak.